Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan guru syarikat semua, dalam tempoh PKP ni saya nak share satu cara mudah untuk nak rekod, nak buat video PDP menggunakan Free Can Age. Kalau dulu kita kenal sebagai Cam Asia, sekarang nama dia adalah Free Can Age. Soalan ni percuma saya disediakan, tapi tak apa, lagi saya akan share terus dekat Telegram. Filenya kecil saja. Caranya mudah saja. Nanti klik software dia, just install ikut arahan dia saja. Dan kali pertama buka, nampak bawah ni, button merah ni. Ini button merah ni. Dah satu lagi setting. Setting ni lah kita nak tengok dia punya microphone dia aktif tak aktif. Contohlah ni, contohlah. Ni nampak. Bila tekan setting yang ni, dia akan terbit macam ni, dia keluar macam ni. Dan pastikan auto record, microphone, record system semua dah tekan OK je, lubuhlah. Boleh letaklah dekat-dekat high. Kalau high sangat pun nanti pecah speaker pula. Okey, agak-agak lah. Mudah je. Okey, tuan-tuan boleh explore. Sebelum nak ni, explore dulu lah. Mudah saja. Okey, saya tunjuk contoh macam mana saya buat PDP. Di tempoh PKP yang sekarang ni lah. Dalam tempoh kita duduk rumah ni, macam mana kita nak buat learning kat rumah ni. Okey, saya tunjuk dulu dia punya ni. Contohnya, saya buka kimia lah. Saya ajak kimia. Saya buka kimia. Kita boleh ambil mana-mana file lah. Contoh ni saya ambil dalam buku kimia PDF lah. Contoh macam ni saya nak ajar tajuk formula kimia lah. Formula kimia. Saya terang lah. Saya tak ajar saya. Terang-terang semua. Ikut pada teknik saya terang-terang. Saya cakap-cakap terang-terang. Saya pun. Saya ingat selesai. Okay. Saya pun nak keluar. Nak keluar je saya tekan escape saja. Tekan escape pada papan keyboard. So mudah saja. Tapi sebelum tu pastikanlah jangan bagilah ada paparan nama-nama akaun pun, apa-apa password yang rahsia-rahsia tu tutup, lalu takut bahaya kan, semua orang boleh-boleh tengok. Dan benda ni boleh share ikut Telegram boleh, ikut WhatsApp boleh, ikut YouTube pun boleh lah. Kalau nak buka YouTube, kalau nak buka YouTube pun boleh lah. Nah, boleh saja. Okay, itu sekian saja. Okay, bye. Okay, sebelum tu saya tekan escape lah. Saya tekan escape. So tamatlah saya punya tutorial ni.